Hey, Daniel, kenapa kau tanpa aku? Daniel, kenapa trap door buka tutup dekat pintu dekat pokok besar? Apa dia? Trap door buka tutup. Trap door buka tutup, terlambat. Dekat tempat aku spawn tadi. Tak nampak. Dekat tempat. Nampak. Aku nampak trap door tu. Kau nampak aku? Aku nampak trap door. Tapi bawah tu aku. Lamanya nak tunggu. Wah. Cik kamu tu tak apa-apa kat Daniel. Dia boleh nampak. Woi. Dandel. Dandel. flash cari Dandel. Hey. Aku tengah rekod lah Dandel. Kalau pagi kau nampak? Bawah pokok? Tak. Trap door buka tutup? Tak. Yang tadi, tempat tadi? Tak. Alah, game tak start memang. Kau nampak tu. Enderman. Kenapa kau pukul Enderman? Sebab dia kacau. Nanti dia ada kat belakang kau. Dia macam Hunger Game je. Memang Hunger Game pun. Welcome to the server. Mana Charles? Hi Flash. Flash. Are you crazy Flash? Girl, girl. Hah? Girl. Siapa? Girl. GIRL. Aku tengah lapor ni orang aku. Cepatlah start. Aduh. Dah 10 orang dah. Lagi 20 second. Lagi 15 second. Sikit lagi. Kamu team dengan Daniel lah. Daniel, kita team. Tahu. Wow, orang dah lari kat depan dah. Kejar dia. Daniel, aku tak ada barang. Run, menikah. Nyorok. Angkat belakang kau. Lari. Izzat, tunggu, Izzat, mana Izzat? Daniel, kalau kau ada pedang lebih bagi aku. Aku tengah lapar. Help me. Woi. Kenapa aku tiba-tiba spawn dekat ni? Aku dah mati sebab tu aku spawn dekat ni. Daniel, aku dah mati. Kalau kau mati, tu jumpa. Wow. Alah, ingatkan bajan. Bapak nyakai, pedang dia dah ada api. Entah. Kau dah mati ke? Mati. Daniel, hai. Kita masuk benda lain pula lah. Lepas tu kita suruh orang join. Ni yang glacier ni. Glacier. Tahu? Join Glacier.
Daniel, mana kau? Mana aku tahu? Mana aku tahu? Ultraviolet. Lagi 7 orang. Sekejap, kau jalan apa? Yang dekat hujung sekali. Sekejap, kau jalan mana? Yang glacier. Hunger Games glacier? Ah, kau hujung sekali. Hujung kat mana? Kat hujung lah, kan ada. Kan tadi kita main kat desert kan? Oh my god. Kan? Pakor ke pakor? Ah. Wah. Glacier. GLACEIR. Yang hujung belah kanan. Hujung belah kanan. Kau Daniel? Kan tadi desert kan hujung belah kiri kan? I want to draw, come on. Daniel? Ah. Tadi kan desert kan hujung belah kiri kan? Ah. Yang ni hujung belah kanan. Not today! Ah! Lagi. Oi, Daniel, kau dah join eh? Ha. Aku tak nampak kau. Aku nampak kau. Bapak ramai tempat dia. Tinggal 2 orang, 3 orang, 32 orang. Shock eh. Aku dah tak ada weapon. Nampak okay. Atas tu. Nampak atas tu. Ada naga. Ke atas. Rescue eyes ni. Best ni. Ada naga kat atas ni. Tak nampak pun. Kat atas. Tak nampak. Ni kan ada mountain kan? Tak nampak. Ni kan boleh nampak kau. Kau suruh tengok atas ni. Daniel, dekat atas aku ni. Tak nampak. Oh, kau kat hujung sana? Not today! Kau kat hujung eh? Haa. Patutlah tak nampak. Aku sebelah Queen Mion. Goal! Woo! Yes! Dah start dah. Okay, Zaid, kita team. Aku lari dulu. Aku tak nak pergi dekat-dekat dengan diorang ni. Saya pergi ambil barang, Zed. YOLO lari. Lagi 10 saat, tak sabar ni. Cepat. 5, 4, 3, 2, 1, print. Lari. Cepat lari. Ya Allah, lari. Ambil. Cepat. Zed, ambil barang. Lari. Oh no, you die. Aku main ice skating. Ni. Daniel, kau kat mana? Ha, Daniel? Aku jauh gila pada korang. Aku dah lari awal-awal lah. Kau tak ambil weapon. Aku tak ambil benda pun. Okay, found something. Kita pakai izah diorang. Jangan takutkan. Izzat kat mana Izzat? Dia lari tak? Tu geng. Mati dah mati. Ah mati. Aduh. Bagus. Suka kau. Aku hidup lagi. Dekat city pula lah lepas ni. Main lah tempat tadi okey. Glacier kan? Dekat bawah sekali. Ada city. Tau. Aku masuk city dulu. Bye bye. Kau matilah dulu. Ya. Mana aku nak main ni? Otak dia nak nak terbang sampai situ. Daniel. Mana kau? Aku dekat bandar mana entah ni. Mana aku tahu. Lagi 4 player je Daniel. Babi mana? Oh tu. Babi tersangkut. Bila BTK datang. Not today. Thank you.
ni Howard kan? Tengok YouTube lah. Ya. Kau nak buat apa? Tengok YouTube server eh? Tak ada. Mau muda, hari mau tua. Do you know how to get this stuff? I don't know. Not today, Benteke. Unleash the beast. The black beast. Oh, lagi sikit nak promotion. Yay. Bila bilang legend game sikit asyik. Orang tim-tim ni balik ender pearl terus dapat. You just Dembele Dembele Daniel, kau tak, kau nak main desert je ke? Tak nak. Glacier. Tak nak main. Tak nak main sudah. Aku main seorang. Nak main FIFA. You didn't have to call me up. Because I can never happen. We were not fair. I don't even need your love. But you gave it like a singing. It feels so wrong. Tidak ada skup, salah. Kali kita kalah. Kalah. Ruben, Mr. Roy. Mr. Roy. Mr. Roy. Aku nak cari aku nak cari server parkour lah. Ben destroy. Final. Menang ni dapat promotion. No, I'm dead. So, ramai orang pakai in the pool. Macam mana? Oh no, run, run, run. Mat. Aku cari benda lain lah. Siapa main kau?